Assalamualaikum dan salam sejahtera bersama saya Reza Roslan dalam 15 minit MMTV edisi 15 Oktober 2024 kita ke berita utama. Taburan hujan yang tinggi melebihi purata 60 mm per jam menyebabkan berlakunya banjir kilat di sekitar ibu negara hari ini. Sementara itu, rekod bacaan hujan di stesen hujan pusat bandar juga sudah melebihi 114 mm per jam pada pagi tadi. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur di BKL dalam kenyataan berkata, hujan lebat berter berterusan telah menyebabkan beberapa kawasan dinaiki air ekoran limpahan sungai-sungai utama iaitu Sungai Batu, Sungai Klang dan Sungai Gombak. Setakat pukul 10.45 pagi, semua laluan utama di pusat bandar telah dibuka kecuali di Jalan Rahmat yang ditutup satu hala. Menerusi kenyataan itu juga, dua buah pam statik turut diaktifkan di Jalan Sultan Azlan Shah dan tiga pam muda alih pula disediakan di sekitar bulatan Dato' On bagi menyedut air yang bertakung. Tambahnya, berdasarkan tindakan proaktif yang telah diambil di BKL, majoriti kawasan yang terlibat dapat dikawal dan air yang bertakung telah surut dalam tempoh 30 minit. Seorang suri rumah dihadapkan di Mahkamah Majistrik Dungun hari ini atas tiga pertuduhan membunuh tiga pelajar Universiti Teknologi Mara UITM Dungun minggu lalu. Tertuduh Norizan Ismail 49 tahun kelihatan keliru sepanjang berada di kandang tertuduh dan tiada pengakuan direkodkan sebaik pertuduhan dibacakan di hadapan majistret Nur Amira Fatihah Osman. Ibu tiga anak itu hanya mengangguk faham setelah pertuduhan dibacakan oleh jurubahasa mahkamah. Berdasarkan kesemua pertuduhan, tertuduh didakwa menyebabkan kematian Muhammad Akmal Maktukirin 25 tahun. Ku Adib Aizat Ku Azmi dan Khairil Anwar Jamaluddin yang masing-masing berusia 20 tahun. Perbuatan itu didakwa dilakukan di Jalan Pantai berhampiran UITM Dungun pada pukul 7.30 malam 9 Oktober lalu. Norizan didakwa mengikut Seksyen 302 Kanun Kesesaan yang memperuntukkan hukuman mati atau penjara antara 30 hingga 40 tahun serta hukuman minimum 12 sebatan sekiranya tidak dijatuhkan hukuman mati jika sabit kesalahan. Mahkamah memerintahkan Norizan menjalani pemeriksaan mental di Hospital Permai Johor Bahru dalam tempoh sebulan. Norizan seterusnya dibawa ke mahkamah Seksyen Kuala Terengganu untuk didakwa mengikut Seksyen 307 Kanun Kesesaan bagi pertuduhan cubaan membunuh seorang lagi mangsa iaitu Muhammad Ammar Danish Muhammad Ridwan, 20 tahun. Jumaat lalu, tiga pelajar UITM maut manakala seorang cedera parah apabila dua motosikal dinaiki mereka dirempuh dari arah belakang oleh kenderaan utiliti sukan Honda CRV yang dipandu Norizan. Siasatan polis di Raja Malaysia PDRM terhadap GISB Holdin Seremrahat dijalankan mengikut peruntukan undang-undang sedia ada. Ketua Polis Negara Tan Sri Razuddin Hussein berkata, tindakan siasatan juga dibuat berdasarkan laporan dan maklumat yang diterima selain risikan yang dijalankan pihak polis. Tambah beliau bagi memastikan tindakan yang diambil terhadap GISBH dapat dilakukan secara telus dan menyeluruh, pihaknya juga turut mengadakan siasatan secara berhati-hati. Azahudi memberitahu berdasarkan siasatan wujud unsur pengabaian dan penderaan terhadap kanak-kanak. Malah terdapat beberapa video yang tular menunjukkan elemen itu berlaku di rumah amal tersebut jelas beliau tindakan yang diambil pihaknya adalah untuk menyelamatkan mangsa yang dipercayai diabaikan, dianaya, didera atau dieksploitasi selain menangkap dan seterusnya mendakwa individu bertanggungjawab dalam kesalahan tersebut. Terdahulu seramai 96 ibu bapa kepada 174 kanak-kanak yang dikaitkan dengan GISBH memohon anak mereka dipulangkan semula ke pangkuan keluarga masing-masing berikutan sudah hampir lebih sebulan tidak berjumpa. Jurucakap Gerakan pulangkan anak-anak kami Datuk Tun Faizal Ismail Aziz mendakwa ia ya, kerana anak-anak itu bukan diselamatkan oleh polis dan JKM sebaliknya ditahan, dipisah serta disembunyikan secara tidak sah daripada segi undang-undang. Bantuan berjumlah 232 juta ringgit telah diagihkan dan disalurkan kepada semua negeri oleh Agensi Pengurusan Bencana Negara Nagma sebagai persiapan menghadapi bencana di seluruh negara tahun ini. Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim berkata, Nagma bersedia menelurkan peruntukan tambahan jika diperlukan mengikut permohonan negeri berdasarkan jumlah ketua isi rumah KIR yang terjejas. Anwar berkata semua jawatan kuasa pengurusan bencana negeri JPBN dan JPBD juga diarahkan bersedia lebih awal untuk memastikan bantuan bekalan sampai ke lokasi yang terlibat bagi mengelakkan keadaan lebih sukar sekiranya jalan terputus dan sebagainya. Beliau berkata, satu high level committee (HLC) juga telah dibentuk sejak MTL 2023-2024 bagi memperincikan gerak kerja tindak balas bencana yang lebih terselaras dan seramai 82,794 pegawai serta anggota pelbagai cabang agensi kerajaan di semua peringkat kini dalam keadaan siap siaga sepenuhnya. Buat pembaca yang meminati cerita seram, anda boleh dapatkan koleksi kisah seram terbitan utusan Malaysia dan Kosmo dengan harga berpatutan iaitu RM25 senaskah. Untuk pembelian, anda boleh melayari laman web shop.mediamulia.com.my sekarang. Pusat Malaysia dan Cosmo melancarkan satu lagi produk terbaru. Apa yang ada dalam iklan mereka? Ia adalah platform yang tepat dan efektif untuk mengiklan antaranya pelbagai jenis notis, catan kosong, hartanah, tenda, kenderaan, mencari wali atau waris dan pelbagai lagi. Apa yang anda cari? Semuanya ada di sini. Dua dalam satu layari iklaneka.utusan.com.my Suranjaya Pimatan Awam SPA menjagakan terdapatnya peningkatan permohonan jawatan ke sektor awam yang diterima agensi kerajaan itu sehingga akhir tahun ini. Pengerusi SPA Datuk Sri Dr. Ahmad Jalani Muhammad Yunus berkata pihaknya menjangka lebih kurang 1.5 juta permohonan akan diterima susulan kecekapan dalam urusan pengambilan calon selain pengumuman sistem baharu. SPA menjagakan berlakunya peningkatan permohonan sekitar 20 hingga 30% berbanding 1.2 juta yang diterima tahun lalu. Tambahnya dengan bilangan permohonan yang tinggi itu maka pihaknya memelihkan memerlukan satu kaedah penyaringan yang lebih baik dan berkesan untuk memastikan mereka yang terbaik benar-benar berintegriti dan berkualiti untuk dipanggil temuduga. Penyanyi dan chef selebriti Datuk Fazli Yaakob, 46 tahun, mengesahkan sudah bercerai dengan isterinya Azrin Suraya Abdul Aziz atau Azrin Ahmad beberapa bulan lalu memberitahu perkara itu melalui kenyataan media Fazli yang popular dengan lagu Asmara ini turut menjelaskan keputusan berpisah itu diambil atas persetujuan bersama memfaikan perceraian tersebut beberapa bulan lalu jelasnya tempoh edah juga sudah tamat sejak beberapa bulan lalu tidak menjelaskan secara terperinci mengenai punca perpisahan selepas 18 tahun bersama Fazli turut memaklumkan hubungannya dengan bekas isteri masih baik dan dan ketika ini juga, keempat-empat anak mereka dibawa hak jagaan bersama. Sementara itu, hasil perkongsian hidup sebelum ini, mereka dikurniakan empat orang cahaya mata iaitu Ahmad Faris Shah, 15 tahun, Ahmad Firaz Shah, 14 tahun, Ahmad Feroz Shah, 13 tahun dan Aliana Selma, 7 tahun. Berita dunia lebih 30 pasangan menyertai pertandingan mendukung isteri yang berlangsung di negeri main Amerika Syarikat kemarin. Acara yang dinamakan kejohanan mendukung isteri Amerika Utara itu menyaksikan peserta perlu mendukung pasangan mereka sambil berlari melalui laluan air dan lumpur serta meredah kayu balak dengan jarak 254 meter. Lebih menarik lagi, pemenang pertandingan tersebut membawa pulang hadiah berbentuk stok minuman dan wang tunai dengan nilai menyamai lima kali ganda berat isteri mereka. Kejahanan tersebut diilhamkan daripada legenda masyarakat Finland di mana seorang lelaki dikenali sebagai Ron Kainen si pencuri yang gemar merompak penduduk kampung serta melarikan wanita. Seorang jutawan dari Dubai, Emirah Arab Bersatu UAE menghadiahkan cek bernilai 5 juta baht ataupun RM650,000 kepada seekor anak badak air di sebuah zoo di Thailand kerana tertarik dengan haiwan itu. Pada usia hanya dua bulan, badak air Pete Mee bernama Moding itu telah menjadi sensasi internet. Selepas seorang penjaga zoo Kau Kiu di Chonburi memuat naik video telatah lucunya. Ia menyebabkan ribuan pengunjung berpusu-pusu untuk melihat sendiri badak air tersebut di zoo berkenaan. Tetapi ramai yang merungut kerana hanya diberikan masa lima minit untuk melihatnya. Menurut pengarah Pertubuhan Zoologi Thailand ataupun Si Haran, seorang pelabur kripto juga turut menyumbangkan kira-kira 36,000 baht ataupun 4,600 ringgit kepada anak badak air itu. Kemas kini pengetahuan anda tentang isu ekonomi dan pasaran. Rangkumi sektor hartanah, perniagaan, keuangan, komoditi, IKS, halal niaga dan dunia korporat. Sentiasa ikuti perkembangan ekonomi semasa di dalam dan luar negara. Semua informasi terkini hanya di hujung jari. Dapatkan edisi ringgit setiap Isnin hanya di akhbar Utusan Malaysia. Kita ke berita ekonomi kerajaan memutuskan untuk mengekalkan dasar sedia ada berhubung pensijilan halal yang dilaksanakan Jabatan Kemajuan Islam Malaysia JAKIM Jabatan Agama Islam Negeri JAIN dan Majlis Agama Islam Malaysia MAIN yang bersifat sukarela Keputusan itu diputuskan selepas cadangan Perdana Menteri Datuk Seri Anwar Ibrahim untuk mewajibkan restoran dan syarikat makanan memiliki sijil halal sebelum ini dibentangkan ke mesyuarat Jemaah Menteri pada 18 September lalu. Berdasarkan jawapan lisan yang dipaparkan dalam laman sesawang Parlimen bertarikh 14 Oktober, Jemaah Menteri bersetuju mengekalkan dasar sedia ada iaitu permohonan sijil pengesahan halal Malaysia SPHM yang dilaksanakan dikan oleh JAKIM, MAIN dan JAIN sejak 1974. Katanya, perkara itu telah diperkukuhkan melalui Akta Perihal Dagangan 2011. Dasar tata kelola dan usaha kerajaan membantras rasuah menjadi salah satu faktor utama syarikat luar negara memilih Malaysia sebagai destinasi pelaburan kerana tidak lagi perlu membayar komisen 20% kepada kroni tertentu. Perdana Menteri Dato Sri Anwar Ibrahim berkata, tiada mana-mana pihak boleh menafikan amalan komisen 20% itu pernah berlaku di Malaysia dan rata-rata pelabur berasa gembira kerana kini ia tidak lagi di negara ini. Menurutnya juga, kebanyakan syarikat yang baru melabur dan pernah melabur sebelum ini menyatakan mereka bangga tidak ada lagi syarat tersebut. Dalam pari itu, Anwar Yang juga Menteri Kewangan berkata kejayaan membendung amalan membayar komisen 20% kepada kroni mempercepatkan proses pelaburan di Malaysia. Beliau juga turut menyatakan bahawa kejayaan tersebut membawa kepada pencimatan dana yang besar yang akan dibentangkan dalam belanjawan 2025. Beralih ke berita sukan, pemain perseorangan lelaki negara Li Zijia akhirnya membuat keputusan menarik diri daripada kejuaraan terbuka Denmark selepas mengalami kecederaan buku lalik. Zijia yang mengalami kecederaan buku lali semasa aksi suku akhir terbuka artik baru-baru ini tetap ingin memberikan aksi terbaik buat kejuaraan kali ini. Namun terpaksa membatalkan hasrat tersebut kerana ketidakselesaan di bahagian buku lalinya. Pemain ranking keempat dunia itu sebelum ini dijadualkan bakal berdepan bintang jempun Kenta Nishimoto di Arena Finn bagi menghadapi pusingan pertama. Oleh kerana masalah kesihatan yang dihadapi, maka pilihan ke-8 dari Indonesia, Anthony Sinisuka Ginting bakal mengambil posisi didia dan berdepan Nishimoto bagi pusingan tersebut. Polis sedang menyiasat satu kes rogol yang didakwa melibatkan pemain Perancis Kylian Mbappe sesulan kunjungan bintang Real Madrid itu ke Stockholm yang, yang mana dia menifatkan dakwaan tersebut adalah palsu. Akbar Afton Bladet melaporkan kejadian rogol itu telah dilaporkan kepada polis namun tidak menyatakan pelakunya. Manakala Akbar at dalam laporannya mendedahkan nama pemain berusia 25 tahun itu sebagai suspek. Mbappe ketika dihubungi AFP berkata dia tidak tahu tentang aduan yang telah dibuat terhadapnya. Pemain antarabangsa Perancis itu sebelum ini tidak terpilih mewakili negaranya ke kempen Liga Negara-Negara. Liga Negara-Negara. Sebaliknya berkunjung ke Ibu Negara Sudan pada Khamis lalu bersama beberapa orang yang didakwa rakannya. Mereka dikatakan menghadiri makan malam di sebuah restoran dan mengunjungi kelab malam sebelum meninggalkan negara berkenaan Jumaat lalu. Akhbar itu turut memberitahu aduan kejaran itu dibuat keesokan harinya selepas mangsa dikatakan menjalani pemeriksaan perubatan. Sebagai penutup 15 minit MMTV hari ini, saksikan laporan cuaca esok Rabu 16 Oktober 2024. Jangan lupa dapatkan akhbar utusan Malaysia dan Kosmo untuk berita-berita terkini dan menyeluruh. Sekian saja daripada saya, Reza Roslan. Assalamualaikum dan jumpa lagi.